Menang saham bersama Didian K. Tak handsome pun tak apa. Yang penting kaya dan Allah suka. Tapi berani ke orang kita? Berani ke dia orang see that far? Like, itu masalah. Tanya get the franchise of McDonald's. Because he had the vision lah. He had the vision dalam 20 tahun ni how valuable is the placement. Bestnya nak Wall Street lah. Kita banyak orang cakap, okey tak, halal tak? Kita tanya lah yang pakar berani. Ada orang banyak skeptical. Tetapi skeptical pun banyak. Kita orang Melayu yang apa, yang kena benda punya scam. Kan, daripada dia tak buat punya scam, baik kita belajar benda ni, lagi bagus. Perlu belajar, perlu ambil tahu tapi dengan orang yang betul. Dengan orang yang betul. Kalau orang yang salah, habis semua segala harta. Memang sentiasa dengar pasal saham tapi tak semua tahu lebih mendalam tentang saham. No way. Patut syariah healthcare dan dia dah naik 20 kali ganda. Wow. Masa 20 tahun. Wow. Daripada $2 ke hampir $80. Sorry, US dollars. Yes, US dollars. How many US dollars now? Now it's $80. That's cool. That's crazy. Tak handsome. Janji kaya. Jangan lupa ingat diri NK, ingat dunia saham. Nah, jadi pelabur berjaya, kita perlukan minda yang betul. Tak handsome pun tak apa. Yang penting, kaya. Jumpa lagi. Berikan perhatian anda kepada pelancaran ini. Baik. Baik, dengan kiraan 3, 1, 2, 3. Dengan Cardiff City, berikan tepukan.